Assalamualaikum, Bor. Selamat pagi. Belum mau pening, udah dipening mainkan ruan, Bor. Bang Syahbana, Bang Syahbana. Rezeki beliau hari ini, Bor. Beliau pemuka pertama. Kita tengok dulu, Bor. Nampaknya putih-putih dan dia kerapu hitam ternyata. Oh, belacung. Kecil dia, kecil dia. Alhamdulillah, Bang Syahbana, boy. Hati-hati, Bang. Ujung joran, Bang. Oke, Bang Syahbana, pembukaan, Bor. Oh, iyalah, ngeri kali. Bang Syahbana, Bor, ya. Pembukaan pertama, ya. Kita tengok nih. Nah, abang terganteng nih. Pagi-pagi dah diajar. Awak nggak bawa UL. Derita lah. Tengok-tengok, kan. Ya, udahlah, apa cerita lah. Salah kerja tadi. Oh, mak Grandly kau ikan ada, Bang? 20 gram. Ya, ini aku bilang sama dia. Telaga warna. Kau ikan 20 gram, hijau stabilo dengan orang stabilo. Tapi saya nengok, Bang. Aku udah kupakai gitu. Kalau belajar. Tapi nengok. Nggak ada obat, ya? Orang like gitu, Bang. Jus langsung. Kok belajar ada? Nggak ada cerita, dah. Cuma ini dibawa ke ini. Karang. Karang. Ah, bukan kena gigi ini. Berapa truk Bang Teruk tu 2 kilo? Dah. Tanda terus. Nah, berdiri kalau kocok model gitu, Bang. Kalau memang ada dia. Ah, punya tuna gigi anjing dia nak salah gigi. Berapa tuh? 25 nih. 25 dia putus. Bawa set besar menjerit. Dikasih poin sama dia. Ya. Sekarang keluar. Ditekan lah. Kan keluar terus poin sebentar aja kan. Jadi suak geng. Putus suak cuy. Menangis hati ini. Menetes air mata. Hai. Kau berasa? Yang baru? Saya kan. Dia ada punya Mbak. Tak mau tegang Mbak Ronde. Yang pipa ya, ada mulai gede tak yang. Berapa kali abang betul tadi? 3? Iya, weird. 3 kali betot IGD lah dia. IGD dia 3 kali betot. Memang kentang kali dia. Larinya pun dia. Strike, bray. Napa yang cewek anju? Karena kafe. Ini minum ya pun. Ini saja. Kafe bro. Grabu ni bang lagi pasti. Dah. Nanti sampai sana ada kafe. Tak ada. Ini saja. Mula mengeluh lagi. Rekod. Hah? Oh, apa namanya ni? Jumpui pas. Ji dempul beje ho. Tang bang dah. Tang. Itu ikan paling enak. Dah makan bang? Dah. Main. Bang habis ni mulut nak tengok lagi kan. Masuk mulut dia. Kan malam ni ngapain bangun siang dah? Karena ini. Memang dua-dua gitu. Asyik sebang git. Jiknya git. Ada lagi tu, enggak hilang dah ada. Enggak tahu dah tak balik lagi ke poin tadi. Ni nyeret kita gaya 80 ni, sampai 100. Wait.
truk, bro. Strek, bro. Bang, kalau pakai light, bang. Setengah. Slow, pelan-pelan. Tengah lama kita naik ya. Berapa gram, bang? 60. Bang, putih, bang. Putih. Okey, alhamdulillah. Aduh, atuk. Baik, lu pegang hak dan judung lupa. Kena juga, bang Bana juga. Lekang. Lagi bang, kocor terus bang. Bang Bana lekang, bang Bana lekang. Astagfirullah. Majang, ya Allah, tang bang entah. Atuk, langguran atuk. Biru dah. Atuk. Atuk, biru dia atuk. Atuk biru dia. Aduh. Pok kali bang. Pok kali bang. Enggak itu lagi dia juga bang. Masa pertama dah. Ya. Aduh mak. Sesak nafas awak pakai leg. Asli bang, dah kumat lagi. Aduh mak oi. Ini nak cakap kau kumat no? Ha, di mana pegang main air lah urat no, no, eh? Kau sakit. Itu malam kena walaupun. Mak oi. Ih, tegang mak. Tu lekang bang mana tadi sakit kali. Lekang oh, mak oi. Aturankan double. Itulah makanya. Lawan dia ni, bolot bawang kali. Aku bodoh, nama dia kenapa-kenapa. Hai. Bolot bawang ni. Ya. Jauh dia abang air dah tengok tu ke mana tu. Ya. Ikan dia naik. Strike lagi atuk. Stop. Enggak ada ditekan dari dua kali. Cabang. Atuk kerapu cabang ini atuk. Apa ni atuk? Dia buat atuk bagi duduk kat kai gogi awang ya gogi. Belum turun. Oh. Rupanya udah
ambil selimut dari situ. Dah tidur pun dah. Tidur, udahlah. Ngoceh dia lagi, hai. Hai. Ni duduk air enak kali sini. Duduk air. Juh. In the sky. Ah, ha? Punya turun ni, bah turun ni bang, lupa. Strike lagi bro. Ni bang, langguran lagi ni. Ha. Lupa pula. Oh, mak oi enggak naik dia bang. Enggak mau naik dia. Naik pelan-pelan dulu. Mak jang. Oh, oh. Amin. Ramba. Okey, alhamdulillah ya Allah. Ramba tebal. Langguran no. Ah, ramba di mana langguran dah biru? Ha? Ada gerepu. Alhamdulillah tok. Atuk. Nak singkat tu. Nak singkat atuk. Alhamdulillah. Bang mana? Mau foto apa mau ngejigin? Ha? Betul enggak? Ha? Masukin dulu bang. Okey, siap bang. Alhamdulillah bro, atuk. Ha. Ya Jiti, anak singkat. Okey, Bray. Tadi mau closing, enggak ada lagi baterai dah habis. Ku rekod pakai HP buat Bang Bana biar puas beliau. Kayak mana pun cerita ku rekod, betul ku bilang. Pokoknya Bang Bana harus rekod hari ini. Alhamdulillah. Okey. Itu pancingan aku pakai ini. Okey, ada jatah aku juga tu bang. Sotong ni Bray, kena gancu. Ada jatah aku juga turun ninjik tadi. Nah, ni Bang Bana ya. Kita tengok ikannya. Okey. Bang Bana. Gantu. Oh, gantu. Pas kali jadi umpan tu bang. Sayang jadi umpan bang. Hah? Aku pikir jadi umpan aja lah. Oh, ada sotong umpan kau apa lagi? Nah. Nah, cak tengok tu. Ah, ganteng kali gantuk Bang Bana. CID. Manis. Hilang candu beliau kan. Enggak jadi closing aku, Bray. Pakai api aku rekod pun jadi. Okeylah, Bray. Mungkin enggak rekod lagi dah ni, Bray. Mau lanjut mancing lu, Bray. Okey. See you next time. Dadah tu Bang Bana, Bang Bana. Okey, bye. Cik mana? Yo. Okey, Bray, cukup sekian dulu. Dikarenakan baterai low, low bat. Okey, kami lanjut mancing tapi enggak lanjut rekod dikarenakan baterai habis. Ya, mungkin di sesi akhir nanti hasilnya ajalah. Okey, Bray, thank you. Kami mau lanjut dulu. Bang Bana pun masih haus katanya. Haus akan ini apa? Candu-candu kan. Candu strike 1, 2, 3 kali mocel, 4 kali mocel, 1 kali putus. Okay, Bray, support danger. Nanti kami lanjut lagi, Bray. See you next time, Bray. Thank you.